Apa itu utamanya ranggalai kaum sadani? Ini orang tham ranggal dua hambilan en? Oh, salary sedenna apa office kiri yaitu tiro? Mangi tiene? Ranggal? Advance level ini bagi langgah hinda. Apa patre tek mepari ilakka kata prasna tiene tablet paper kag dina pulua? Iko hundan? Ekeng lama inte setak pina vitarak nemei. Tuition masters lagen apa patre de belanda nim ganat pulua? Apa campus sih ke ikon lecturer kiamat itu na ilakka kata prasna dengna? Have anything yang orang gue mau kerana deh. Ikan gede kerana. Neng kau dari lain? Polisi mahatya ini patre luku mahatya. Mata dengi itu be. Mereka anak pulang minusis terah ada. Tapi amra pisu dama undan deh. Gini kian mana nidi kira? Ha baby. Matoi patre hambu na, mandal ibi dien ni, hari me interest. Poti mama patre wan na, tan dekat tu nukat magiya. Ibarat bela. Iya matama ya pet, ned. Baby dien nak ibad? Baby ni di, mande ekam mesurin dia lah. Hai, job dekat dia lah, dia nalut patre mak hari. Masa haya ke probation period ya? Mang announce karan na asai. Mamme rasa wata asani sama ya ait tawe. Mami sana we? Matawe na body ma kuha gan we itan na. Mage kamar ede we na kene kevit. Hebei pinki na kina yan ne pakela. E halu tengah apa border kumari awan awal. Mang mau ada job deh ke dengen kira taat itu kira kira tamai kali. Thanks. Me, madam, mang ada mulimnya kerana ni fun program meka. Itu pasti tamai shanti karamu le turutik kerana ni. Anna, bye. Bodoh mami nisso. Rangge agi patre bos tak kira kira tamai, agi job deh kerana tu. Kohomad e adhan shanti karma wage standard programs karanne? E adhan enaganne? E adhan taatta kaatata keela program meka liyawanawa. Netsara eka balagena kiyawanawa. Hari, deng abis present kerana ni ane, apa teenage crowd dek kami di program meka. Me program meke nanti dek ni ane ni sara. Oh, hebei wayasak anggal apa dek bani danna. Eh, itu winner program siapa tienno ni? Oh, apa dek call kene kena? Hello, kau tu me? Mang me gemui. Oh, kata keran. Ni sara, oya kata kerana kote hari last senai. Netsara kata kerana teragai, netsara atter balasnya. Netsara lagi ini korang, mana baca nak tahu dekino? Ane me agi boru ane, me cantu lagi boru. Eke ni me, oya pelu agi nama kiu enda ane. Mat dilhani, matek, mage nangge, priti malle, cintek, ami taati nama. Apitel lasnya sendu ag dekino ko. Hari, eh nama pelu mau agi illi me actually ista kerana. Hello? Ranga, mage wedi dawasin dawasa passete yana. Mona wedi? Mang wage kaarage illuwe.
hari hari hari. Ada puluhan deh. Ada puluh. Kiye deh. Habis apa sih mang kamar ini? Hari. Mangin. Onna ada wedi hari. Mangin apa wedi sit ker. Onna mang ada kohumari kari katadegan. Umbre mata kene? Kita mata dunia. Angkat hari. Hello Charles. Mal Andrew. Oh sir. Ada wedi hari. Ada pahat, pahat itu apa sahaja. Malam tu na pawu kalau Robert keluar dari mawat itu dike mana ini. Eda kiu wahane mana? Oh wow, kara kiri suwa. Mangke wo point tegar arangiya. Hari. Enam mal dia no. Okay. Mata dulu ni syarat juga. Kau dah lama ngalmar ini. Mangai kandi ni, kau tu tanya nak kita tera. Eke, itu ram batin ni syarat kan ni mi? Kenapa tega mata batin? Mata banti wa hamba weni. India mata kiwa, kau hidup. Misalnya kita ten orang ilau ke, jangan ke mahathya kada patin wa. Atta mukhienwa nang, ya wedi kemeti naya banti te. Mata tu ni niwisan ni sila katakan. Banti tu mana tu mati ke niwisan ni sila kian nanti ni. Tanne. Tanne ne? Niwisan ni sila katakan tu puluhan tahun kita hamuna. An danne ti dewan magi katim piter. Magi ni baru dua hita ni pa. Mam banti kian tahun kita enna. Hebe mega mana ni jangan kita kila ni me. Jangan kita nuki water. Mamma ini berarti gamanan ni me. Ikan yang magi hita danna. Mangi ini windia ni sa. Ina hita house bahat, levelan katen. Isuru sanggah.